Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul lisani yafqahu Amma ba'du. Kita sama balik kitab, -kitab kita ni, syarah kitab tauhid ni. Kita dalam bab ke-21 ini itu tentang sikap berlebihan terhadap kuburan orang soleh. Kita bincang dah berlebihan, berlebihan berlebihan pengagungan terhadap orang soleh. Hak ni kubur dia pula dah lebih kurang sama Dalam aku bila sebelum ni pada dos buku kubur. cuma ada sedikit lah poin-poin tambah eh? terhadap kubur pula dah kubur orang-orang soleh ni ma jaa anna al-ghuluwa fi qubur as-salihin yusayyiruha aw tu'badu min dunillah sikap berlebihan tentang sikap berlebihan terhadap kuburan orang, -orang soleh akan menjadikan kubur tersebut sebagai berhala disembah selain Allah nah, kita cerita dah sebelum ni Sebelum berhala, memang kubur dulu dah. Cuma dia lama-lama payuh kubur. Nak pergi jauh. Lepas tu untuk memudahkan. Dia buat apa? Buat berhala dah. Uh, Asal-asal sal kubur dulu dah. Hmm. Jadi, masalah berlebihan ha, terhadap orang soleh ni boleh berlaku dalam dua bentuk. Pertama, sebagai wasilah dah. Perantara. Eh, dia beribadah kepada Allah. Bukan sembuh kubur. Bukan sembuh orang soleh. Dia sembuh Allah. Tapi, di kuburan berdoa kepada Allah bukan berdoa kepada orang orang di kubur eh bukan berdoa kepada wali kepada nabi huk eh? bukan eh? berdoa kepada Allah di kuburan kerana meyakini lebih mustajab lebih berkat lebih makbul doa dia dah eh? semaya tengah malam satu pertiga malam tidak mustajab di masjid Allah rumah Allah tidak mustajab di rumah makhluk rumah tu kecil ni mustajab ah ha, takut gitulah dah jadi uh, ia uh, kata tak mustajab dah ha. bentuk berlebih ini merupakan wasilah Nuju syirik tak syirik lagi Orang lagi ni tak nanti kau Syirik setengah kita kata kita kata Mu kata syirik dah Aku minta tu Hei Dia akan membawa dia ha, Dia akan merasa kebesaran makhluk Kebesaran makhluk Sehingga Allah ni Tak hebat mana Kena ada perantaran makhluk Itu menjadi masalah Dan sekali jadi tu kecil Sampai satu, satu, satu tahap Satu tahap Ini tak hajat tu Pandangan Uh, tak wali kerana dia telah hebat Dia tidak makan, tidak minum Jadi macam tu hai juga lah ha, Dia kata kalau manusia Tok Wali ni masuk atas muka bumi ni hidup lagi. Nabi-nabi hukum, kena nabi apa hidup lagi, dia sebagai manusia lagi. Dia terpaksa makan, terpaksa minum, dia tak mati dah. Tapi dia mati dia jadi oh, lebih berkuasa. Dia tidak makan, tidak minum, jadi potong yang kecil dah. Ha ni dia masalah penyakit dia. Orang oh, tasawuf, orang sufi tarekat yang melampau terhadap orang soleh. Okey, bentuk yang kedua ni masa ada berlebih terhadap orang soleh ni. Kubur kepada kubur orang soleh ni. Uh, tujuan dia uh, Sebagai tujuan Matlamat dia kubur dia Bukan minta dengan Allah Seperti berdoa kepada orang semaya Orang soleh uh, Bentuk berlebih ini termasuk syirik akbar syirik besar lah. Dia rasa Allah beri mandat ke Tuhan dia dah, Beri mandat untuk uh, Kalau orang kita terima dah, Dia tolak setelah mana Kalau kita bicarakan ni Kalau terima wali kutub Wali abdal wali Penjaga alih Memang uh, syirik Benda tu dia telah mengangkat ke Tuhan dia, Walaupun kecil Tuhan yang ambil uh, sebahagian tugas Tuhan itu jaga alam. Walaupun dengan cara kata, dengan kata dengan zikir ke, dengan apa-apa ke untuk jaga alam, maka dia telah menyatakan okay, seolah-olah Allah, beriman beri ketuhanan kepada wali-wali. Ha, ni uh, syirik besar syirik besar. Bukan okay, syirik kecil-kecil ni syirik besar. Oleh sebab itu, orang yang kata dia ni tidak syirik pun, kalau dia terima tasawuf yang melampau begini, dia tak boleh dia tak okey, tak boleh lah memang dia akan jadi syirik dah mana. Walaupun dia kata, dia oh, uh, kata, dia claim dia belik setengah mana, kata, madak Ya Rasulullah tu masuk madak lain, eh? madak Yahusin, madak Gapo tu masuk dia, ada madak Ya Rasulullah, benar tak melalui Husin Gapo, belik ya. Apabila dia ada fikrah pemikiran bahawa, uh, seolah-olah -Allah ni, jaga alam ni, diberi kepada wali-wali Qutub, wali-wali Rasulullah, wali abda wali kutub ke tu dia telah ada unsur ketuhanan dan ya, unsur-unsur tu hak kecil walaupun tu bukan tuhan besar pun ada diberi mandat ketuhanan dah ya? Ha, tu satu perkara boleh bawa syirik besar dah ya? ha, jadi kita bincang dah sebelum ni ha, Bertuk berlebihan yang pertama Masalahnya. soleh ha, jadi kita bincang dah ha, Belum setajak doa di kubur kita bicara. Yang kedua yang nak bicara ni. Ha. Cuma kita kena ingat uh, ha, Walaupun dia kata nak syirik lagi Nak berkat dengan kubur Tok wali Kubur Nabi doa kat kubur ni Yang agak mustajab Berbanding berdoa di masjid Berbanding berdoa di tiga, satu per tiga malam terakhir Di malam walaupun qadar Dia berasa kat kubur lagi mustajab Itu pun satu bina'ah Dan dia boleh membawa kepada kesyirikan satu hari nanti dah ha. Ya, mula-mula dia anggap sebagai wasilah. Nah. Lama-lama dia akan jadi tujuan eh, tujuan yang yang anggap tok wali ke, nabi ke, telah ada sifat ketahanan dah Ada sifat man, diberi mandat ketahanan walaupun tak sikit, sebahagian kecil diberi sifat ketahanan. <coughs> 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 jadi ziarah kubur ni ada dua sebab. Pertama nombor satu je untuk ingat mati dan yang keduanya untuk doa kepada penghuni kubur. Jadi untuk ingat mati ni tidak mesti kubur Islam. Kubur orang kafir kita pergi kubur Cina, kubur gapo pun kita tengok kubur kita pun ingat Allah. Bukan dia kita ingat kita mati dia. Ha, tak apalah ha. Kalau kita pergi kubur Islam, ha, dua kali kita boleh ya. Kita boleh uh, ingat mati dan kita boleh berdoa kepada uh, si mati dalam kubur tu dah. Itu dah dua tu tujuannya. Tak ada lebih daripada tu dah. Kalau nak mustajak dengan walaupun kemungkinan ada barakah, ada mustajak, kita tidak boleh cari. Walaupun ada sungguh berkat pada kubur tu. Ataupun, kadang kadang istidraj. Eh. Allah beri saja dah. Bak setel pula bantu tolong pula dia. Supaya nampak berkat kubur dia. Ha, kalau ada berkat sungguh di kubur tertentu, kau kapa, kau kalau ia berdoa. Ha, ia ada tipu daya syaitan. Dan kadang-kadang tipu daya daripada Allah sendiri dia istidros. Allah nak tipu kita kerana telah jauh cari kutuhan apa Allah ni bodoh sangat. Tak berapa dengar menajak, kubur baru dengar. <gur> ratuk, <penghantara> juga, jadi, aa, jadi ada cukup, gitu dah. Jadi, tipu dari Allah pun ada dah. Kita panggil istirahat. Jadi, aa, kita boleh, aa, tak boleh ambil. Kita kena ambil hak biasa dalam akun yang ada sana. Nabi kalau untuk berdoa biasa, dia bukan gigi kubur. Cari kubur Nabi Ibrahim mana, kubur Nabi Ismail mana. Kat satu je, aku rasa mekotu lah kubur Nabi Ismail. Tahu tak? Tak tahu mana juga ha, Tapi tak cari Nabi tak cari dah Dan Nabi Nabi tahu Nabi wajak setengah-setengah kubur Nabi hub ke kubur nama Kubur Nabi lain, -lain pun Nabi boleh wajak Dia tahu mana dah Tapi Nabi tak beritahu Maksudnya tak perlu tahu Dan merupakan satu fitnah yang besar Kalau tahu Ni tak tahu Nabi tak wajak Pisau cari pulak kubur Nabi hub pulak, -pulak. dah Menyakit ha, dah Sahabat tak cari Sahabat ada jumpa Nabi Dania dah Lepas ni kita kecil tu Pisau susu. Tanah banyak kubur sampai ke keliru mana kubur Nabi Hud? Banyak tempat dah. Tempat tu tanah sekali go jadi tu kata kita tahu mana kubur Nabi Nabi Daniel ha, ada sebab dia hmm. hmm. jadi realiti yang berlaku terutama di Indonesia lah. Kita ni ada juga dia pula besar Melaka, ke, ke Singapura nak Habib Nuh ke apa ha, tapi di Indonesia banyak lagi dah. Oh, sangat marak peng pengagungan terhadap kubur ni. Jadi ada tempat pula beribadah ni di Indonesia juga lagi lah. Tapi kalau di sebelah luar di India, di negara Arab, teruk lagi daripada Indonesia apa dah. Ada Syiah di India juga mana dah Barawi dah. Sai Baba tu dia kira tok wali dekat dengan Tuhan jadi Tuhan kecil. Ah uh, in hi, wat, patung berhala. Orang okay, pakai pia, pakai kurta, pakai apa? So, oh, cara lah kita tengok ni. Disembuh berhala Sai Baba. Begitu juga Orang okay, okay. Hindu dah. Sekali pakak sembuh belaka dah. Islam ke apa dia sembuh berhala teruk ni. Hmm. Okay, lepas tu Imam Malik dalam kitabnya Al Muwatta bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu istadda ghadabullah 'ala qawmin ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Ya Allah janganlah engkau jadikan kuburanku sebagai berhala yang disembah. Allah sangat murka kepada orang yang telah menjadi kuburan Nabi dan mereka sebagai tempat ibadah. Masa jadi. Jadi. Allah, jangan jadi kuburan Nabi itu sebagai berhala sembuh. Nabi minta kepada Allah. Allah ni sangat murka. Orang jadi kuburan Nabi-Nabi tempat ibadah. Bapa Kenapa tempat ibadah pun ambil berkat pun tak boleh. Mungkin okay, tu wali Nabi sendiri pun. Kuburan Nabi ni dia sangat berkat dan berkat sungguh lah. Mungkin berkat sungguh lah. Mungkin jasad berkat mudah tu je mungkin. Tapi murka. Nabi nak nak. Murka dia marah. Allah marah. Buat kubur Nabi ni tempat ibadah. Ni bisa buat upacara setiap bila syabat. Di hadramau dikatakan kubur Nabi pada hanya khayalan semata-mata. Kalau sungguh pun tak boleh buat gitu. Tambah lagi khayalan. Imam Malik dalam muataknya dari Zaid bin Aslam dari Atta bin Yasar bahawa Rasulullah bersabda demikian. Hmm. Hmm. Jadi hadis ni walaupun satu sisi sanat nampak tapi banyak sanat-sanat sokongan lah. Eh? Ada uh, mutaba'ah yang banyak sehingga hadis ni boleh pergi pada tahap sahih. Okey sekarang hasil sahaja lah. Jadi dua-dua perkara poin sini nih. Allahumma la al qabri wasana yu'bad. Jangan dah engkau ya Allah jadikan kuburanku sebagai berhala sembah. Jadi, jadi hak ni adalah bentuk pertama dah. Pengagungan kubur iaitu sampai tahap tujuh Ah. Jadi had yang poin yang kedua, potongan yang kedua tu berlebihan dari poin iaitu <coughs> Allah sangat murka kepada orang yang telah menjadikan kuburan Nabi-Nabi sebagai tempat ibadah. Jadi wasilah. Tempat ibadah bukan terus syirik. Ya. Eh. Bukan syirik. Tapi tak nanti ke syirik. Benda tu beribadah. Berkosidah. Berzikir. Lama-lama. Macam masjid. Seumpama masjid. Di tempat kubur tu. Tempat kubur tu dikira. Gege amat eh di tempat kubur tu. Uh, uh, jadi, uh, apa? Uh, kubur tu macam tempat ibadah. Macam masjid. Uh, tak boleh ikut wasilah. Wasilah ni, Nabi lagi. Uh, lah Nah, Jadi patung ni adakah ke perbincangan nama adakah dia patung tu hari tu adakah dia ni tak siapa sembuh lagi pun patung saja tu hari tu, tu sebab apa sebagai wasilah sebagai satu orang penghalang dia Takut satu hari nanti orang sembuh Anggap berkat Lepas tu sembuh macam-macam lah -macam. <coughs> hmm. Jadi Allah marah Istadda radabullah ni Allah sangat murka Bukit main, main lah Perbincangan sifat Allah ni Kita bincang lagi kali lah Maksudnya Mengikut Ahli sunnah jemaah ni Marah kau Suka kau Radab kau Radab kau Semua tu ada sifat Allah Kita tak usah fikir Kita tak boleh nafikan lah Sebagai jahmiah mana ada setengah ta'wil Marah tu masa Iradatul intiqam Tak payah bicara dah eh. Tak payah kata gitu Allah marah cara dia lah Tak payah lah <coughs> Lagi lebih Nak tanzih kononnya Lain sekali Kita menafikan banyak sifat-sifat Allah <coughs> Semangat salah dalam memutuskan wasilah Perantaraan menuju syirik Asal ni bukan syirik Tapi perantaraan jadi syirik Jadi Umar al-Khattab Umar al-Khattab ah, um, pernah memotong pohon yang dijadikan tempat bai'ah apa uh, bai'at ah ridwan. Pohon tu memang berkat sungguh kita kata tak tempat yang mana uh, Nabi janji hidup semati dan darah kira hidup semati dah kerana Uthman dihantar ke Mekah untuk berbincang tiba-tiba dikatakan okay, berita angin kata Uthman dibunuh. Jadi sahabat bicara kita tadi ni kita kira mati je. sebab nak bela darah Uthman Dia kira terbunuh secara Zalim neh. ha, Jadi semua akak Baik situ, itu Dan Nabi kata semua tu Ahli syurga ke apa macam-macam Nabi kata dah ha, Dari Quran dia sebut dah Laqad radallahu anil minin Ith yubayi'unaka tahta syadra Fa'alimama fi fa qulubihim Fa'anzalas fa sakinata alihim Wa'athabahum fathan qaribah Sesungguhnya Allah telah redha terhadap orang mukmin ketika mereka berjanji taat setia hidup mati dah kepadamu kepada nabi di bawah pohon. Ha baik atur itu ada pohon tu baik atur itu. Maka Allah mengetahui apa yang ada dalam hati mereka lalu menurunkan ketenangan atas mereka dan memberi balasan kepada mereka dengan kemenangan yang dekat waktunya surah Fatah ayat 15. Jadi Al-Quran bukan main-main ni pokok tu tepat orang janji taat setia hidup mati dah janji syurga Nabi dan okay. kira nah, no? tempat terberkat lah. Kira-kira Hmm. Ha, tapi Umar Al-Khattab tengok-tengok. Dia kata, eh ada orang yang semaya pokok tu dah. Umar Al-Khattab takut fitnah dia tebal. Dia suruh tebal pokok tu dah. Jadi tak ada lah ni pokok tu dah. Ha, tak ada lah pokok tu. Pokok yang dikira berkat apa tak ada lah. Ha, bukan masalah ada utama berkat. Tak ada kerja eh, lain cari berkat-berkat. Ada berkat ilmu ni. Beraman usul Nabi tak berasa mana dah. Berkat main benda-benda dah. Pokok lah, baju lah, replika lah dah. Simbol selipar lah, simbol capar dah. Untuk main benda-benda gitu dah. Hmm. Walau pasal tidak syirik, kena ingat. Pokok sendiri Umar Al-Khattab anggap boleh membawa fitnah. Membawa syirik. Ditebang pokok tersebut. Walaupun mempunyai sejarah yang tinggi. Inilah sejarah yang hebat dah. Kerana uh, dia akan melagak kalau tak sekat dah. Uh, begitu juga Gua Hira. Gua Hira ni sahabat tak pergi sahabat dah lepas Nabi uh, Bersembunyi bersemunyi dah apa Nabi Gua Hira ni gua turun sunyi dah Gua Hira ni Nabi dapat wahyu dah memula dah tapi Nabi tidak pergi dah ke, ku, ke gua tersebut untuk kali kedua ketiga tak ada dah memula tu je lepas terima wahyu sungguh pakat tak pergi dah sebelum, sebelum, Nabi, sebelum Nabi terima wahyu Nabi kerik lagi dah Lepas tak terima wahyu Lepas pergi tu Nabi Tak pergi Pakar tak pergi tu uh, Pakar tak pergi tu uh, Sahabat pun tak pergi dah uh, Di Mekah pun tak pergi Di Marina pun tak pergi Tak ada siapa-siapa sahabat pergi Walaupun sangat berkat lah. Bukan berkat main-main Kalau kita fikir tak Berkat tu wahyu pertama dah Tu wahyu pertama pun Tidak jadi tempat yang dipergi oleh Nabi Pasal dia bukan matlamat utama Agama kita ni cari berkat Berkat sebegini bukan utama. Berkat amalnya yang utama. Berkat amal sunnah Nabi yang utama. Dah. Tak ada sahabat pergi ke Gua Hira. Ha, ini ada satu cerita ni. Ha, ini ni tidaklah kuat mana. Dari kitab Maghazi, Maghazi Ibn Ishaq ni. Ha, daripada Khalid. Dari Abu Khaldah, Khalid bin Dinar, Abdul Aliyah ni. Ha, jadi dia cerita, kami menolak menak, menaklukkan kota Tusta riwayat sirah dia. Kami menemukan sesosok mayat lelaki-lelaki terbaring di atas ranjang di atas katil di Baitul Mal milik Hormuzan. Yang ada satu bangunan di Baitul Mal milik Al-Hormuzan. Di situ kepala mayat tersebut terdapat mushaf. Panjilah dah. Ada mushaf baca-baca gapo. Ah hmm, jadi ia kecek dengan Umar dah tak? tak? Mengiring, kepada Umar ke apa Lepas tu Umar suruh dia baca ke apa Umar tanya lah dah Lalu apa yang kalian lakukan terhadap mayat tersebut dah? Dia menjawab kami menggali tiga belah kubur Secara terpisah-pisah Jauh-jauh dah Tiga belah kubur serentak di siang hari Ketika malam tiba kami menguburkannya Dan meratakan seluruh kubur tersebut Untuk mengelabui orang-orang Sehingga tidak membongkarnya. dah Tak tahu mana-mana satu kubur Oh, Daniel, Nabi Daniel lah. ha, dia Nabi ada lah. Gitu lah. Jambil dulu okay, waktu ubik. Banyak je waktu ubik. Terdedah pada udara. Pada langit ni. Tak lama tujuh tu. Ujah tu dia kata dah. Dua ayat tersebut dia kata lah. Lepas tu. Masuk mula. Dia kemarau waktu ubik pula. Tu je dah. Dikatakan macam tu dah. Dikatakan itu adalah Nabi Daniel lah. Hmm. Jadi. Sahabat tu tidak kalau berkat sungguh macam tu sungguh berkat pun nak sahabat ibu bukan kerja agen tu nombor satu syirik, nombor satu tauhid. Ha, dah benda-benda berkat siapa boleh bawa fitnah pada syirik. Ha, dah deh, jadi tidak uh, tidak bersungguh sahabat baik amal sunnah nabi deh. Ha, berkat bukan nombor satu, bukan berkat deh, aplek-plek ha, gitu nombor satu deh. dia ha, jadi sungguh. Ha nak ibu ujian ujianlah. Allah beri Gak uh, setel pun pakat sokong. <laughs> nak tolong juga tunai hajat pokok-pokok hak di kubur ni oleh sebab itu pokok ni dia berasa mustajab. Mustajab dia bukan sekadar berkat dengan tok wali ke tok guru ko. nabi ke apa itu mitok dah. Ya sayyidi ke apa yang macam kita tengok dalam YouTube tu dah. Hisham al-Kabani tu peng, apa, apa, khalifah kepada Syekh Nazim al-Qubrusi tarekat Naqsyabandi memang dia minta tu. Minta dengan kubur nama orang Habib ni di Pulau Besar Melaka pergi. Habib Nuh di Singapura pergi. Habis kubur-kubur dia -kubur, akan cari kubur lah. Seluruh dunia ni dia akan cari kubur. <coughs> Jadi Itu ha, dia dah. Dia berasa macam lebih mustajab. padahal itu tipu daya syaitan Jadi kalau betul Nabi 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 berkat setara tu. Waktu ubik banyak dia tu dia ujian. Waktu masuk. Berarti. lah, kalau masuk ha, kemarau waktu ubik dah. Betul ujian dah. Kalau betul pun itu adalah ujian dan fitnah. Dan kita kena elok eh. Bukan cari berkat dengan cara tu Kena susuk kubur dia Oleh sebab tu kubur ni Nabi sendiri tahu kubur ni Tak rakyat sahabat kalau sahabat Sahabat jumpa ni Kubur pergi susuk Pergi tanam 13 tempat sana ni, Sehingga tak jumpa Ada satu riwayat lagi Kata tanam bawah sungai lah. Dia alih sungai Nah, Alih-alih sungai mata dia buk gali-gali dia tanam. Lepas tu dia Alis mula sungai ikut ala lewai asal. Sehingga orang lain tak tahu mana-mana kawasan mana. Jadi mungkin juga lah rewayat tu berapa rewayat. Mungkin orang ni juga. Mungkin berapa tempat. Tiga belah tempat termasuk situ lah. Allah anam lah. Ha. Jadi kita ikut tak boleh guna lah. Sebagai dalih berkat. Cerita-cerita berkat setahun tu sungguh. Walaupun sungguh ni. Berkat sungguh kau Nabi Dania. kau. Ataupun Nabi Isa dah. Okay. banyak lah kita tengok cerita ni. Orang Kristian kata doa dan Nabi apa? Nabi Isa doa terkabul dah. Orang Kristian pun orang Yahudi apa Hindu pun kata doa naga ni orang dia buat dia berasa terkabul nya dah. Kayak ada benda tak boleh dah dah tapi dia berasa orang Hindu sembuh lembu dia. minta hajat dengan lembu-lembu. Dia sembuh lembu ke tu dia lembu orang Hindu ni boleh. Hajat dia deh. Dia berasa macam boleh dah. Hmm. Jadi kalau betul ter, terboleh betul lah betul lah boleh. Dia tidak boleh melazinkan perbuatan tersebut benar. Maksudnya bolehlah kita minta dengan lembu dengan berhala dengan tok oli dengan ekor boleh tak. Tak deh gitu itu istidraj. Tipu daya bukan sekadar daripada syaitan daripada Allah semata taala sendiri tipu daya sehingga dia berasa <coughs> mustajab doa dengan kubur tersentuh dengan berhala tersentuh dah. Jadi kita tidak nafikan bahawa si mati tu ku, dalam kubur tu ataupun mana-mana pun adalah orang soleh sungguh ni. Eh? Tapi orang soleh tidaklah untuk disembah atau berlebih lebih kepadanya berkat bukan kerja dia dah, eh? bukan kerja kita. Itulah fiqah Umar dan para salaf. Ha, nah, dalam kisah ini Ibn Qayyim kata orang orang Muhajir dan Ansar menghilang ke jejak kuburan kuburan Nabi Dania ni agar orang-orang tidak terfitnah teruji kerananya mereka tidak mengeluarkan mayat tersebut untuk berdoa di sesunya. Mereka tak ambil. Oh, ni Nabi dan ni. Kita berkat doa dia. Dia bawa pergi magi lah. Dia, Dan berhakat berharap berkah dirinya pun tidak. Oh, ni. Seandainya orang kebelakangan menemukannya. Jumpa semula lah ni. Tanah ni susu. Tanah ni kepada tak jumpa Nabi dan Tidak boleh... kemudian dia jumpa. Dan secara mereka akan-akan pedang bergebu-gebu. Untuk mendapatkan mayat Nabi Daniel ni untuk selanjutnya menyembahnya selain Allah. Ha, oh, siapa tu ini kau kata ni. Ha, begitu juga kita dalam Quran ada sebut afara'aitumul lat wal uzza jelaskanlah kepada ku wahai kaum syirik tentang berhala yang kamu anggap sebagai anak perempuan Allah iaitu Allah Ta dan Uzza surah an-najm ayat 19 siapa dia Allah Ta dan Uzza ni Allah Ta ni orang dulu orang tukang mengaduk tepung dengan air dan atau minyak tak tahulah zaman sebelum syirik berkali lah atau start dengan apa Zaman syirik ke Atau rasa sebelum tu lagi dah Pasal syirik ni kena ada dah Zaman antara Nabi Ismail lah Sehingga Nabi Muhammad ni ada zaman tu Ada lah orang yang terkenal namanya Al-Lata Dia ni orang soleh, orang juruh Orang juruh, orang baik, orang soleh Yang setiasa buat makan kepada Orang buat Orang pergi haji dah Jemaah haji tu Orang buat, orang buat haji tu Dia, dia jujur makan dah jadi ramai orang Allah jauhnya dah Allah ta ni dah. Baiknya dia buat makan pada kami buat haji ni dah. Buat amal haji ikut cara Nabi Ibrahim dah. Setelah meninggal dunia mereka pun senantiasa mendatangi kuburannya. Start dengan kubur dulu. Ah dah. Jadi, ah okay, okey baik, okey soleh dah. Nama kelamaan eh jadi berhala. Gitulah cerita dia dah. Cerita cerita ni. Uh, oleh sebab itu pengagungan terhadap orang soleh lebih bahaya berbanding dengan pohon, batu, patung dan selainnya lah. Sebenarnya patung pun ganti kubur lah dah. Ganti kubur dia. Uh, jadi, ha, uh, zaman ni pun ada. Kita tengok tempat-tempat tertentu. Kuasa syiah dah. Di Hadramau, kau kogapo kuasa tarikat-tarikat sufi ni. Dia, dia berlampau-lampau terhadap orang soleh. Cium-cium kubur dia dah. Ambil berkat daripada kubur dia dah cium kubur lagi ni ziarah lagi cium kubur, kubur. Hmm. eh. Ah semakin baru lebih-lebih uh, -lebih last kali minta hajat Kerana mereka masa dunia nampaklah kurang eh, dia jadi dalam kubur yang anggap semakin berkuasa dia. Okey semakin lemah. Al-Quran ah sebut semakin lemah semakin tak mendengar semakin lemah lah dia mati dalam kubur. Boleh ke orang-orang yang tertentu ni, orang yang mengagakan kubur, Tok wali, orang soleh ni mati, dia lebih berkuasa Dulu tak kena makan minum Kita tak lemuh ya, Mati kita tak makan minum lah Kena kecil beruk macam-macam lah dah Tapi bila mati Dia tak makan tak minum Supon dengan Tuhan. Ha? <laughs> jadi supon dengan tu dah Jadi Tuhan kecil lah Diberi mandak diberi mandat ke Tuhan nah, ha? Ini jadi syirik ya. Ha, itulah Itu berlaku uh, Kepada uh, itulah ah uh, orang soleh apa pengangkat rasul Allah tadi di negara Arab lah ke Nabi Nuh tu banyaklah yang us yang apa ada lima berhala kaum Nabi Nuh tu mereka tu orang soleh juga lah selep antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh lah. begitu juga berlaku dengan Nabi Isa Siddhartha Gautama mereka ini disembah Nata pergi tu juga disembah setelah mereka mati dan tak tahu menahu mereka tak suruh pun sembah dia ya. Lah. Nabi Isa tak suruh sembah dia Buddha ni Siddhartha Gautama Buddha tu tak ada dia baca apa-apa -pok dia sendiri pun kata tak ada suruh sembuh dia ni. Dan sebenarnya dia tak sembuh dah sekali macam sembuh kerana dia telah menjadi perantaraan mediator antara uh, benda alam ghaib deh kerohanian. Ini masalah unsur kerohanian deh. Ah ha, deh kalau kita tengok cerita putih banyaklah unsur-unsur kerohanian ni cerita panggil ke apa tu? Tak terus kayak gapo dah panggil. <laughs> Dan cerita hak jenis apa Dia panggil astral projection lah Ruh ni boleh pergi gimagi magi dah Astral projection ke apa dah ha, Jadi asalnya amalan meditasi tu Nak merasa kurhania itulah Dan sekali berasa bergabung dengan alam Dan alam tu adalah Tuhan. Begitu juga masuk dalam ilmu mertabak tujuh dah Ilmu mertabak tujuh hakikat Muhammad tu Allah Muhammad tu semua tu adalah sekali Kerana alam ini adalah tu hai bagi pokok-pokok ni falsafah-falsafah daripada unsur di, daripada India dan daripada Yunani lah. jadi benda-benda ni bawa syirik lah. Tak apalah. Ibn Abbas ada kata lah. Dia berkata, La'ana Rasulullah SAW za'iratil qubur wal mutakhirina alihal masajida wa suruj. Rasulullah mana'ana kaum yang menzi menziarahi kubur eh. apa? Az zairat eh. Serta orang-orang yang membuat tempat ibadah Uh, dan memberi lampu penerang di atas kuburannya hadirat penulis kitab sunan eh? uh, jadi hadis ni ada beca dua kau lah pertama wanita yang menziarahi kubur ada dua pendapat ulama pendapat pertama uh, mutlak roti ni tunjuk molek ke kubur tak kira hari pertama kedua so, tak tak, tak ke kubur dah pendapat kedua supaya mazak mazhab kita kalau sentiasa dia, kalau pergi sama so, kerek jajara tu tak apa <coughs> Zawarat tu maksudnya Sirah Mubalaghah. Ha, makna para wanita yang sering uh, banyak kali lah pergi menziarah kubur dia barulah diharamkan. Di nak, nak dah. Ha, uh, ada gitulah macam mana pun orang perempuan tidak dah digalakkan dia nak ingat mati cuba guna cara lain lah. Uh, tak perlulah ya, dia pergi kubur. Jaga jaga sangat sangatlah kalau pergi kubur eh Itu tak apalah je pentingnya Okey. Hak seterusnya hak masalah perempuan tu Biarlah zawarot zawarat dah. Ah, wal muttakhidhin 'alaiha dah al masajid. Ha ah, dah orang okay, buat tempat ibadah di kubur. Wasuruj. Ah, wasuruj ni bawa lapu buat lapu dah di kubur dah. Ah, jadi kubur buat masjid tu kita bincang dah. lapu penerai atas kubur pula dah. Ha apa bawa lapu buat lapu buat cerah di kubur ni. Ha, ah, kena kena nak anak juga dah. Dilarang sebab apa? Pertama, ada dua sebab. Pertama, sarana pengagungan terhadap kubur yang boleh mengantar pada syirik. Jadi, suruh Pak Kemal dia boleh pergi. Dan orang boleh ibadah dia kubur. Macam-macam dah. Jadi, jadi nampak hebat kubur tu kerana ada lapu. Kubur oleh tak ada. Kubur tu tentu je ada lapu. Semakin me, apa, menampakkan syirik dah. Yang keduanya, boleh membuang-buang harta pada hal yang tidak perlu. Jadi, kubur ni kita nak seringat mati maulid gelak kelimak ni. Ha, ziarah kubur hak molek ni kalau Nabi ziarah kubur atau mana? Kita tengok hadis-hadis -hadi Nabi ziarah kubur atau mana? <coughs> kubur bakit ke apa atau mana? Kubur berasa apa pada dalam kubur dah. Pada dalam kubur dah dah. Gek kubur tu berasa dalam kubur dah. Tapi kita ni orang Melayu, orang Indonesia apa sama. Cerita hatu banyak dok. Ke kubur kat tak ada kita mikir lain-mikir ke hatu dah. Ha, Nabi tu biasa je lah pergi kubur tengah malam supaya berasa tak takut ke hatu gapa, takut pada azab kubur gitu je Nabi sahabat gitu dah. tak ha, apalah. Hmm. Jadi kubur ni untuk orang mati tak ada pedo pun ke mencantikkan pasal lapu tak perlu dah. Sepatutnya kita ber, lagi gelap, lagi gerung nampak tu, itu lebih baik supaya kita ingat pada mati dah. Jadi gitulah habislah kita kira dah. Benda lain tu kita bincang dan lebih kurang dah. Dah, yang pentingnya cerita hak baru kita tengah tadi Allah Ta dah. Allah Ta tu orang soleh. Di mana orang soleh? antara Nabi Ismail dengan Nabi Muhammad ni ada orang soleh Allah Ta tu. So, kita tak jelaslah bila tapi saya rasa sebelum konsep berhala lagi mari dah. Lepas tu lepasnya mati lama-lama tu baru timbul konsep berhala tu baru timbul nama dia Allah Ta dah. Jadi dia tak tahu menahu dia orang soleh sungguh buat mata supaya buat haji. Lepas tu lah baru jadi berhala Allah Taala. Begitu juga dengan nabi-nabi lain. Dan ni agak apa? Orang dulu awak ambil berkat Islam ni sahabat-sahabat jumpa dia tak belorak tidak bersungguh-sungguh buat ambil berkat. Ya, dia takut jadi fitnah. Tapi yang di, dibuat oleh sahabat ni menghilangkan kesal kubur mayat Nabi Nabi ni sehingga tak jumpa sikit abuk dah. Sehingga aku tak tahu mana kubur Nabi. Ni. Ha, kalau kita tengok Ada golongan yang cuba mencari kubur Nabi Kubur orang okay, soleh Membesar kubur soleh Itu maksudnya Bertentangan dengan salafus soleh Bertentangan dengan akidah Nabi Akidah para sahabat dah. Eh? Mereka ni adalah golongan sesak Dan menyesakkan Wallahu a'lam subhanakallahumma wa hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh